Isu hak manusia ini adalah isu global yang berlaku di semua negara di dunia. Dan yang membezakan Malaysia dengan negara lain adalah bagaimana kita urus isu yang berkaitan dengan hal ehwal berkaitan dengan kemanusiaan. Kesilapan dalam kita mengurus soal hak kemanusiaan ini, Datuk Yang Bertua, serta pelaporan yang kurang tepat boleh memburukkan Malaysia daripada kalangan negara-negara luar. Tetapi alhamdulillah setakat ini nama Malaysia masih lagi baik dan cemerlang di mata dunia dalam soal pengurusan hal ehwal berkaitan dengan hak manusia ini. Apabila kita teliti, Datuk Yang Bertua, laporan Suhakam setiap tahun, salah satu topik penting yang menjadi perjuangan dan pihak Suhakam adalah berkenaan dengan pembelaan terhadap pelarian atau pencari suaka seperti yang disebut oleh rakan-rakan tadi yang berdaftar dengan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan Pelarian, yakni UNHCR. Jika kita ikut sejarah UNHCR ini, di Malaysia bermula krisis susulan Perang Saudara di Vietnam sejak tahun 1975, dan justru itu Malaysia membenarkan UNHCR membuka pejabat dan menjadi agensi utama yang bertanggungjawab untuk menguruskan pelarian Vietnam dan penempatan mereka di negara ketiga. Ini bermaksud, Datuk Yang Bertua, sudah hampir 50 tahun UNHCR bertapak di Malaysia, dan jika diikutkan antara tugasan utama UNHCR ini ialah berusaha untuk menempatkan pelarian itu ke negara ketiga. Saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, berapakah jumlah sebenar yang dan terkini pelarian UNHCR di Malaysia yang telah berjaya dihantar ke negara ketiga, dan apakah proses ini berjalan secara berterusan? Kalau kita ikut melihat kepada laporan Suhakam yang telah dibentangkan ini pada tahun 2021 mengikut rekod, jumlah pelarian yang berdaftar dengan UNHCR di Malaysia adalah seramai 178,450 orang. Manakala bagi tahun 2022, jumlah yang berdaftar ini telah meningkat daripada 185,920 orang. Ianya adalah satu peningkatan sebanyak 7,740 orang bagi tempoh satu tahun. Angka yang saya sebutkan tadi adalah hanya angka yang berdaftar, dan saya pasti beberapa jumlah dan ribuan lagi yang masih tidak berdaftar. Saya bukan nak menafikan perjuangan Suhakam, tetapi ini adalah pandangan saya dah isu pelarian ini perlu kita urus sebaik mungkin. Sebagai seorang manusia, kita bersepati dengan nasib mereka yang mencari kawasan, daripada kawasan bergolak mencari satu kawasan untuk menyelamatkan diri. Tetapi satu dasar yang jelas dan penyelesaian yang tugas perlu dirangka oleh pihak kerajaan. Bagaimana kita nak urus pelarian ini, Datuk Yang Bertua? Kalau kita tengok mengikut rekod, selain daripada perkara yang berkaitan dengan pembelaan kepada pelarian ini, banyak kawasan-kawasan yang didiami oleh pelarian UNHCR mendatangkan masalah sampingan kepada rakyat negara kita. Mereka telah melakukan pelbagai perkara yang berkaitan dengan jenayah, sama ada jenayah sosial, jenayah seksual, termasuk jenayah yang berkaitan dengan hubung kait berkaitan dengan keselamatan masyarakat kita di sini. Bagaimana soal ketenteraman awam dan keselamatan yang terancam di setengah kawasan yang mempunyai ramai pelarian, dan berapa banyak pasar-pasar borong yang ada di negara kita, rumah-rumah kedai yang sudah dimonopoli, sudah dikontrol oleh golongan pelarian ini? Kalau kita tengok rekod, daripada 185,920 pelarian yang berdaftar pada tahun 2022, 105,710 adalah pelarian etnik Rohingya, yang ianya hampir 57%. Saya bacakan rekod, Datuk Yang Bertua. Saya sebutkan beberapa kes melibatkan etnik Rohingya ini yang pernah berlaku di Malaysia. Antaranya ialah pada bulan November 2023, seorang lelaki Rohingya berusia 21 tahun didakwa di Mahkamah Seksyen Seremban atas tuduhan amang seksual fizikal. Pada tahun 2024 yang baru berlaku, 131 etnik Rohingya dan juga Myanmar merusuh dan melarikan diri daripada Depot Immigration Sementara Bidu. Dan pada tahun Mac 2024, Balai Polis Pulau Pinang menumpaskan sindiket yang menjalankan kegiatan pemalsuan sebagai dokumen terutamanya Kad Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian selepas menang 14 individu dan juga 11 etnik Rohingya. Saya nak syorkan kepada pihak Suhakam supaya laporan bagi tahun 2024 ini, selain sebutkan tentang penindasan yang dihadapi oleh pelayan-pelayan ini, jangan lupa juga masukkan tentang statistik jenayah yang dilakukan oleh pelarian ini.
Isu pelarian ini jika kita biarkan berterusan, Datuk Yang Pertua, tidak kita dan kita tidak urus dengan sebaik, dia akan menjadi bom jangka kepada Malaysia pada masa akan datang. Sebagai kesimpulan, Datuk Yang Pertua, sebahagian daripada pelarian merasakan sekarang ni, sebahagian daripada pelarian ini merasakan apabila dia pegang kad UNHCR ini, mereka merasa kebal daripada tindakan, sebarang tindakan oleh pihak berkuasa. Ini adalah satu perkara yang sangat bahaya, untouchable dengan izin. Saya berpandangan kerajaan perlu melihat semula ruang dan bentuk kebebasan yang kita berikan kepada UNHCR dalam soal mengurus takbir pelarian di Malaysia. Saya ingin bertanya kepada, akhir sekali Datuk Yang Pertua, saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, sejauh manakah peranan yang dimainkan oleh Jabatan Immigration dan juga Polis Diraja Malaysia dalam mengesahkan kad-kad pelarian yang dikeluarkan oleh UNHCR ini? Ketika ini, Malaysia bukan penanda tangan, ikut rekod ya. Malaysia bukan penanda tangan dan sebahagian daripada negara yang meratifikasi Convention Status Pelarian 1951 dan Protokol Status Pelarian 1967. Adakah terdapat sebarang perancangan daripada pihak kerajaan untuk meratifikasi dan menandatangani kedua-dua konvensyen ini pada masa yang akan datang? Yang kedua, dan sejauh manakah masalah pelarian di Malaysia ini akan dapat diselesaikan jika kita meratifikasi mana-mana konvensyen berkaitan dengan pelarian? Dan sebelum saya akhir, poin yang akhir, sebelum saya akhir perbahasan ini, ingin saya tegaskan pada petang ini, saya sentiasa menyokong penuh apa sahaja usaha untuk menegakkan hak kemanusiaan. Tetapi jangan pula demi pelarian hak rakyat Malaysia kita terganggu dan juga kita ketepikan.